Assalamualaikum, salam sejahtera saudara dan saudari. Hari ini saya hendak kongsi kepada tuan-tuan dan puan bagaimana nak tukar gambar foto profil anda di Google Meet dan seterusnya penggunaan PIN. Jadi kalau kita ada gambar macam ini, kita masukkan dalam Google Meet ataupun mana-mana lah gambar pun boleh lah. Pergi copy, kemudian pergi ke pin, software pin ataupun program pin. Then file kita savekan lah, file save as. Kita pilih yang atas lah, PNG, sebab dia boleh insyaAllah digunakan dekat internet. Dan kita baca lah ni, high quality lah sebagainya. Tak payah, tak usik ni lah. Kalau nak usik boleh tulis, nak tulis ke. Dan kita savekan mana desktop contohnya. Yang ni gambar yang yang dimasukkan tau. Ini kosong lah. So kita kena drag, kena
Mouse sebelah kiri tekan tau. Tekan lama-lama. Dan pergilah ke mana dah awak boleh drag lah. Tekan lepas tu dah set langkah terakhir lah. Set as profile photo. So dia tukar ya. Okay. Dan itu sahaja. Kalau berminat sila subscribe saya punya YouTube.